Baik, kita bertemu kembali Budi dan sudah semestinya apakala kita bercerita tentang Ramadan, sudah semestinya kita juga bercerita tentang makanan untuk kita uh, kita beli sewaktu kita nak berbuka nanti. Dan penyedia ibazar juga sememangnya tidak terkecuali dalam melaksanakan amalan-amalan kesihatan dan kebersihan seperti biasa ataupun kebiasaan normalnya apabila menyediakan makanan untuk dihantar ataupun dijual nanti. Betul-betul. Dan sekarang ini pengendali makanan melalui ibazar wajib mengambil sutikan typhoid agar saja makanan yang disediakan terhindar daripada penyakit. Tapi kalau ingin mengetahui dengan lebih lanjut bersama kita pada pagi ini ialah Dr. Mohazmi Muhammad selaku pakar perubatan keluarga di Fakulti Perubatan Universiti Malaya. Assalamualaikum. Mereka Selamat datang ke studio. Terima kasih. Pagi Dr. Terima kasih bersama dengan kami. Baik Dr, kalau kita tahu bukan saja waktu menyediakan makanan yang nak dihantar keluar tetapi penyedia, -penyedia perkhidmatan yang secara normalnya pun perlu untuk mengambil suntikan typhoid ini. Jadi mungkin ramai yang sudah lupa ataupun yang tidak faham tentang suntikan typhoid ini. Apa sebenarnya suntikan typhoid ini? Ini dan mengapa ia perlu diberikan kepada penyedia perkhidmatan makanan. Okay, uh, assalamualaikum dan uh, salam uh, Ramadan kepada semua penonton Sabah, pergi Malaysia. Mm. Um, memang isu uh, suntikan vaksin typhoid ini bukannya waktu COVID 19 ni yang kita mm. nak bincang. Sebenarnya memang dah digunakan ataupun uh, diambil oleh pengendali makanan, mm -hmm. penjual makanan. ...untuk uh, menghalang penyakit typhoid, uh -huh. pencegahan. Lah. Uh -huh. uh, uh, Atau kita panggil uh, demam kepialu. Lah. Uh -huh. Setengah orang panggil typhoid ataupun biasa dipanggil demam kepialu uh -huh. juga. Uh -huh. Jadi uh, seperti vaksin-vaksin yang lain yang uh, kita sarankan untuk ambil... Uh, ...semuanya adalah untuk pencegahan. Lah. Uh -huh. Jadi ini kita sarankan kepada semua... Uh, pengendali makanan untuk ambil supaya dapat elakkan daripada terkena jangkitan taifoid mm -hmm. dan juga uh, mencegah bukan saja uh, pengendali makanan itu sendiri supaya mm -hmm. dia tidak juga merebak ataupun uh, efek pada pelanggan-pelanggan dialah. Mm -hmm. ha. mm -hmm. Jadi Baik. itu yang kepentingannya lah. Mm -hmm. Baik kalau secara umumnya apa antara uh, mungkin doktor boleh kongsikan gejala atau simptom untuk mereka yang uh, terkena uh, demam typhoid ni? Uh, antara uh, simptom atau gejalanya adalah uh, demam, mm -hmm. uh, demam, boleh sakit perut, mm -hmm. uh, cirit-birit ataupun sembelit. Mm -hmm. uh, kalau yang teruk tu mungkin dia boleh bawa ke mm -hmm. kematian oh, juga. Betul -betul. Uh, mm -hmm. Jadi simptom-simptom uh, ni uh, kalau kita kena, mm. jadi ada rawatannya. Mm -hmm. uh, ada rawatan kita boleh pergi ubat antibiotik. Tidak seperti COVID tak ada rawatan lagi kan mm -hmm. dan juga uh, vaksin tak ada tapi untuk typhoid alhamdulillah ada vaksin, ada rawatan. Mm -hmm. Oh, so, okay. sama ke typhoid dengan salmonella uh, virus? Itu Samonella. dia punya uh, bakteria uh -huh. yang menyebabkan penyakit typhoid. Oh. Uh, okay. Jadi dia disebabkan oleh bakteria yang dipanggil salmonella typhi. Mm -hmm. Mm -hmm. Mengapa penting untuk kita mengambil kesudahan ini? Adakah uh, corak transmisi bagi penyakit itu boleh uh, disebarkan melalui makanan yang disediakan itu, ataupun hanya melalui kontak uh, melalui hubungan manusia ataupun antara manusia saja? Dia punya transmisi uh, untuk penyakit typhoid ini. Mm -hmm. Dia melalui pemakanan yang tercemar ataupun air yang tercemar dengan bakteria Salmonella tadi itu. Jadi kalau ada pencemaran dengan bakteria ini, jadi siapa yang makan ataupun minum makanan tersebut boleh terkena penyakit itu. Okay. Okay. Mungkin kalau selain daripada suntikan uh, vaksin, uh, mungkin doktor boleh kongsikan uh, apa lagi langkah-langkah persediaan uh, bagi mengelakkan dari jangkitan ini? Kalau kita tahulah sekarang ini dah ramai yang ingin menjana pendapatan, yang mereka yang memasak sui rumah ingin meniaga dan mereka tiada uh, mengambil vaksin itu. Mungkin ada langkah-langkah lain doktor? Okey sekarang ni dengan kita kaitkan dengan e bazaar kan. Hmm -mm, betul. Sebab uh, sebab uh, PKP ni kita tak boleh nak keluar, tak boleh, tak mm -hmm. ada bazar Ramadan sekarang mm -hmm. ni. Jadi uh, kita ada the new normal kita panggil. Mm hmm. Kebiasaan yang baru di mana uh, ada perkhidmatan e bazaar Sebenarnya ada advantage juga e bazaar ni. Satu ia memudahkanlah kan kita tak nak crowded apa mm -hmm. pergi ke bazar macam dulu kan. Mm hmm. Tak, kita boleh jimat masa dan dihantar ke rumah. Mm -hmm. uh, dan juga... Uh, dari segi uh, penyediaannya, uh, uh, kalau di bazar tu biasanya kan macam banyak pilihan. Mm -hmm. Jadi, kita rambang mata. Jadi, kita mungkin akan beli lebih mm -hmm. membazir. Mm -hmm. Dan juga tak perlu nak beli banyak mm -hmm. sekali. Jadi, kita mm -hmm. banyak. Bila di bazar ni tak nampak sangat, jadi mungkin... Uh, kita tak ada terlebih beli makanan. Mm -hmm. Jadi, dari segi penyediaannya, saya rasa kebanyakan yang ibadah ni uh, mereka uh, menyediakan di rumah sebab tak boleh keluar. Kan? Okay. Nah, kalau mereka ada restoran sendiri, mungkin di restoran. Mm -hmm. uh, tapi, uh, mungkin ada yang baru mula nak berniaga waktu bulan Ramadhan ni. Mm -hmm. Dia tak pernah sebelum ni tak pernah buka di bazar Ramadhan. Jadi, mungkin dia tak tahu keperluan uh, mengambil sutikan vaksin typhoid ini. Mm -hmm. uh, okay. Jadi, uh, mereka yang baru mula nak berniaga dalam ibadah perlu uh, ada kesedaran ada rasa tanggungjawab mm -hmm. untuk ambil vaksin ni Okey. Doktor, apabila kita nak bercerita tentang simptom-simptom mungkin kalau kita terkena keracunan makanan ataupun typhoid ataupun cirit-beririt itu, hmm. setiap orang itu berbeza. Uh, ketahanan ataupun rintangan terhadap uh, makanan yang tercemar ataupun uh, infected food tu. Jadi bagaimana kita nak memastikan kita boleh mengenal pasti puncanya adalah daripada makanan yang tercemar sekiranya kita mengalami gejala seperti muntah-muntah, cirit-beririt dan sebagainya. Bagaimana kita ingin mengesan ia berpunca daripada makanan yang kita beli ataupun kita ambil daripada pembelian secara dalam talian itu? Uh, sebenarnya kalau kita ada simptom macam sakit perut, mm -hmm. muntah, cerit birit itu tak semestinya typhoid mm -hmm. sebab boleh jadi keracunan makanan juga Betul. Uh, mm -hmm. ataupun daripada virus. Uh, jadi uh, biasanya kalau yang ringan mild kejelanya mungkin mm -hmm. tak teruk, mungkin dalam beberapa hari dia baik mm -hmm. sendiri. Cuma perlu minum air banyak kan. Mm -hmm. uh, jadi uh, kalau nak tahu sama ada itu typhoid ke tidak, kalau kalau dia tak baik mungkin melarap perlu buat pemeriksaan jumpa doktor lah mm -hmm. untuk okay. pastikan sama ada typhoid ke tidak. Mm -hmm. uh, talunya, sumber, daripada dia, selepas dia makan tu, dia punya gejala tu dia tak uh, uh, segera maksudnya mm -hmm. kalau keracunan dia cepat, dua tiga jam lepas makan mungkin malam malam tu kita dah terasa dah muntah loya tapi mm -hmm. untuk typhoid ni kena dia ambil masa dalam seminggu baru boleh ada simptom so mm -hmm. kita kena fikir balik apa yang kita beli sebelum ni mm -hmm. uh, dan mungkin uh, dari situ kita mungkin mm -hmm. dapat tahulah sama dia ni okay. sebab kalau typhoid atau tidak okey mm -hmm. kalau dari sudut ingin mengenal pasti peniaga E uh, bazaar tu sendiri macam yalah ramai yang ingin berniaga dalam talian ni tapi kalau kita macam kita nak tahu yang mereka tu sudah mengambil vaksin Oh, kalau Adakah kita punya hak untuk bertanya oh dah ambil vaksin ke belum. Kalau sebelum <laughs> ni masa bazar Ramadan mereka memang wajib ambil. Hmm. Tidak mereka tak boleh buka gerai. Satu-satu hmm. syarat yang okay. dikenakan oleh uh, majlis pemandaran kan. Hmm. Yang kena mohon dan hmm. dapat sutikan, baru mereka dapat kelulusan. Hmm. Tapi untuk e-bazar ni saya tak pasti mungkin belum ada lagi SOP hmm. yang jelas uh, sebab ni first time yang kita hmm. ada e-bazar sebelum tak pernah ada. Hmm. Hmm. Jadi uh, Susah nak pastikan sama ada hmm. mereka ada ke tidak mengambil vaksin tersebut. Hmm. Okay. Uh, tapi kalau kita nak pasti kita boleh tanyalah kepada boleh tanya. yang right. yang membekalkan makanan mm -hmm. tu. Uh. Mm -hmm. Tapi yang mengambil vaksin tak semestinya orang yang memasak sahaja. Pengendali makanan yang lain juga yang membungkus, yang menghantar. Yang menghantar. Right. Jadi uh, semua yang yang terlibat mm -hmm. dalam proses tersebut mm -hmm. perlu mengambil vaksin mm -hmm. untuk mencegah. Okey Sekiranya kita tidak boleh memastikan sama ada pengambilan itu sudah ditentukan untuk penyedia dan juga pengendali makanan. Apa yang kita amalkan sekarang ini adalah memakai topeng penutup hidung dan juga mulut, hmm. mungkin memakai uh, kita kata sarung tangan untuk menyediakan makanan untuk kita mengelakkan jangkitan COVID-19 ini. Adakah itu boleh menjadi salah satu daripada pembantu ataupun menolong untuk kita mengelakkan juga hmm. typhoid ini daripada menjadi salah satu daripada penyebab kepada sakit? Uh, selain daripada pengambilan vaksin typhoid tadi, mm -hmm. uh, antara pencegahan yang lain ialah membasuh tangan. Okay. Pastikan Itu yang paling penting. kebersihan mm -hmm. hygiene ya, hand hygiene tu. Jadi sama juga dalam kan Covid 19 pun kita kena cuci tangan kan. Mm -hmm. Mm -hmm. Jadi sama juga ia juga dapat mengelakkan typhoid juga bila kita mencuci tangan uh, sebelum menyediakan makanan. Mm -hmm. uh, sebelum dan selepas pergi tandas. Mm. Jadi uh, kebersihan tangan sangat penting. Okey. Mm -hmm. Tapi mask dia tak membantu lah sebab diakan melalui pernafasan a mm -hmm. uh, tifon ni mm -hmm. tak okay. seperti covid. Okay. Mm -hmm. Ya. Betul. Doktor dari sudut klinikal yang pula kadang uh, orang yang membawa pembawa a uh, apa ni a uh, ni akan ada tak yang tak dapat simptom. Tapi boleh menjadi. Ya, yeah, ada ah uh, dia punya simptom tu dia ada macam spectrum atau range uh -huh. dia. Ada yang mild, ada yang teruk kan. Uh -huh. Dan ada juga yang tak ada simptom. Uh -huh. COVID-19 pun ada yang tak ada uh -huh. simptom kan. Okay. So Betul. maksudnya kita panggil dia sebagai carrier. carrier. Pembawa. Uh -huh. Maksudnya dia pernah dapat jangkitan sebelum ni tapi dia tak ada simptom tapi bakteria tu ada di dalam badannya. Hmm, dia yang kita takut so, Kalau dia tak ambil rawatan sebelum ni, mungkin dia rasa mild tiba-tiba dia dah sihat. Jadi tak ambil rawatan bakteria itu masih ada dia sebagai pembawa carrier dan bila dia menyediakan makanan kalau dia tak uh, memberi penekanan kepada kebersihan uh, dia boleh meribatkan ataupun uh, menjangkiti pelanggan-pelanggan dia lah. Okay. Uh, Selalu ny untuk sutikan ini diambil sekali dalam uh, setiap uh, untuk individu ataupun ada jadual yang berkala untuk sutikan ini perlu diambil berulang kali. Uh, vaksin typhoid uh, tidak seperti vaksin-vaksin yang untuk kanak-kanak dia ada jadual kan mm -hmm. umur berapa tahun ambil umur berapa tahun ambil kan yang untuk kanak-kanak uh, tapi untuk vaksin typhoid ni uh, uh, dia dia sunat. Mm -hmm. Tak semua orang perlu ambil. Oh. Uh, mm -hmm. Yang kanak-kanak tu wajib. Galakkan. Ah uh, yang ini sunat muakkad. Mm -hmm. <laughs> <laughs> Sebab okay. dia kena pastikan dia ambil mm. oleh orang yang mengendalikan makanan. Mm -hmm. Sekali saja dia ambil. Ah uh, sekali. Uh, suntikan satu uh, satu kali hmm. uh, dan dia punya efek boleh sampai uh, tiga tahun. Hmm. So selepas tiga tahun kalau dia masih lagi mengendalikan makanan dia kena ambil lagi suntikan hmm. booster. Hmm. Hmm. Um, maksudnya uh, daripada yang pertama diambil lepas dua tahun dia punya efek tu dah mungkin menurunlah. Hmm. Jadi seloknya uh, lepas tiga tahun kena ambil sekali lagi. Mm -hmm. okay, okay. Oh inilah ada, ada, apa vaksin yang sama yang di, di, disarankan oleh pengendali restoran juga ya eh, doktor? Ya. Yeah. Ah, baik, baik, baik. Mm -hmm. Sama. Mm -hmm. okay. Ini satu perkara yang mungkin kita perlu dalami kerana ada yang bertanya sekiranya uh, majikan yang tidak mewajibkan pekerja ini itu mengambil sutikan taifot ataupun tidak membawa pekerja ini mengambil sutikan taifot. Adakah ada pihak berwajib atau kementerian kesihatan boleh mengenakan denda ataupun boleh memberikan kita kata sedikit peringatan kepada majikan yang tidak mementingkan suntikan typhoid ini doktor. Uh, bagi uh, peniaga yang besar sikitlah mungkinnya mm -hmm. mereka ada pekerja-pekerja kan. Mm -hmm. uh, dan majikan perlu pastikan pekerja di bawahnya mengambil suntikan typhoid. Okay. Uh, dan ini akan dipantau sebenarnya dan di uh, di bawah kuasaan ah uh, pejabat kesihatan daerah. Mhm. Mm di mana ada unit Uh, kawalan keselamatan makanan mm -hmm. uh, oleh inspektor Kesihatan. Lah. Okey. Jadi kalau di bazar Ramadan biasanya kan dia ada buat inspection kan? Mm -hmm. uh, tengok kebersihan, cek sama ada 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 apa pengesahan suntikan typhoid, mm -hmm. vaksin. Jadi kalau e bazar ni a uh, sukar sikitlah mungkin mm -hmm. nak mm -hmm. monitor kan sebab mm -hmm. mungkin di rumah mm -hmm. dan uh, jadi saya rasa ini lebih kepada kesedaran dan tanggung, rasa tanggungjawab majikan dan juga pekerja. Okey. Yeah. Doktor, Al alang-alang kita dah bercerita pasal makanan dengan Budi. Ada yang bertanya kepada kita sebenarnya. Kalau sekiranya makanan yang dimasak sewaktu berbuka ataupun dibeli untuk berbuka itu disimpan di dalam peti sejuk dan kemudian dipanaskan semula untuk dimakan waktu sahur. ya. Mm -hmm. Adakah uh, masih lagi terjamin keselamatan dan juga kesihatannya ataupun kita boleh buang selepas ataupun mm -hmm. kita boleh habiskan terus ataupun tak habis tu kita terus saja buang? selepas mm -hmm. habis waktu berbuka itu? Uh, ini memang lazimlah. biasa kita bila makan, kadang-kadang tak habis. Hmm. Kita simpan ataupun kita ada beli sekali harum, mm -hmm. untuk sahur. Mm. Untuk sahur orang tak hantar delivery kan? Betul. Betul. <laughs> orang pagi. Yeah. Uh, jadi kita simpan. Tapi uh, sebaiknya elok makan masakan yang masih panas atau baru masak. Mm -hmm. uh, tapi bila kita simpan, cara penyimpanan pun uh, mengambil Kira juga lah, mana kita simpan kat mana dalam fridge dan cara kita simpan dalam bekas yang tertutup. Jadi ini dapat memastikan uh, kesegaran makanan itu lebih tahan lama. Tapi eloknya jangan sampai makanan yang 2-3 hari masih lagi kita makan kan. Sekali panaskan boleh lah. Yeah bila kita nak makan kita panaskan lah. Okay. Mm. Tapi ada yang orang masak dia tahu dalam freezer kan beku. ah ha, itu Betul. tak kisah, itu tak ada masalah. Hmm. Itu boleh panaskan balik itu yang kalau masak sendiri. Tapi kalau kita beli ni kita tak tahu bila dia masak. Seeloknya kita recommend lah mereka yang menyediakan makanan ni mm. boleh bagi sikit informasi di packaging dia. Mm. Maknanya. Uh, siapa, dari mana, alamat hmm. kalau apa-apa kita boleh tanya ataupun expiry date hmm. Hmm. benda ni uh, dapat membantu untuk uh, pelanggan juga dapat hmm. monitor lah hmm. seberapa lama dah makanan tu hmm. Okey. Hmm. Hmm. ada yang tanya juga hmm. nak panaskan tu kita guna dapur <laughs> macam biasa kan ataupun kita pakai microwave ke sebab Betul. boleh cara percaya ke logo-logo tu kan ha, uh, cara pemanasan <laughs> penting ke tidak macam mana saya hmm. rasa uh, microwave ataupun masak di dapur boleh tidur boleh mm -hmm. um, okay. Boleh membantu, lah panaskan panaskan balik mm -hmm. okey doktor mungkin mungkin boleh a uh, pesanan untuk mereka yang di luar sana tentang saranan vaksin ini uh, saya a uh, menyarankanlah kepada pengendali penama makanan e bazaar mm -hmm. sebab ini pertama kali kita adakan uh, di di Malaysia uh, untuk mengambil setikan so, uh, vaksin typhoid Uh, bagi uh, mencegah uh, jangkitan typhoid lah kepada mereka yang uh, menggunakan makanan juga untuk pelanggan. Jadi ini saya rasa tanggungjawab pengedar uh, makanan kepada pelanggan mereka. Ini untuk bisnes mereka juga. Yeah? Kalau hmm. pelanggan dah, tak sakit, tak, dah, dah sakit, tak boleh nak uh, beribadah, tak boleh puasa. Saya betul, rasa betul, itu betul. satu yang tak baiklah. Baik. Uh, jadi itu tanggungjawablah. rasa tanggungjawab. Dan saya sarankan yang lebih baik masakan di rumah. Hmm. Keluarga, eh, kita bersama-sama masak, makan masakan di rumah itu lebih, saya rasa lebih selamat dan juga bagus untuk meningkatkan kualiti dan nilai-nilai kekeluargaan. Baik, baik. Okey, insya-Allah. Tidak <laughs> kira lah bujang atau pusera berkeluarga masakkan di rumah itu. <laughs> sekali, <laughs> boleh kita order. Terima kasih. Ha, ya. ya. Baik, terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Dr. Mohazmi Muhammad pakar perubatan keluarga Fakulti Perubatan Universiti Malaya bercerita tentang pengenali e-bazar yang perlu untuk mengambil suntikan taifod semasa kita menghantar dan juga menyediakan makanan dalam tempoh Ramadan dan juga PKP ini. <laughs>